Menteri Belia dan Sukan Hanayo berkata bukan semua permintaan atlet akan dipertimbangkan sebagai persediaan menyertai kejohanan antarabangsa khususnya Sukan Olimpik Paris 2024. Beliau berkata jawatankuasa Road to Gold akan menilai permintaan wajar untuk membantu meningkatkan prestasi atlet. Beliau ditanya sama ada RTG sedia mempertimbangkan permintaan pemain badminton profesional dalam program itu untuk pembiayaan menyertai kejohanan antarabangsa sebagai persediaan menjelang Sukan Olimpik Paris 2024. Semalam Ketua Kontinjen Malaysia ke Sukan Olimpik Paris 2024, Hamidin Muhammad Amin, dilaporkan berkata jawatankuasa RTG akan menyelaras permintaan lain dikemukakan pemain dalam mesyuaratnya akan datang. Sementara itu, Yoh berkata KBS masih memberi talian hayat kepada pemain badminton profesional negara Li Zijia yang kini berada di ranking ke-10 dunia. Untuk mendapatkan pingat emas, katanya atlet wajar diberikan sokongan.